Okey, kita masuk topik uh, 2.4 eh. Kita masuk kuliah sekejap. Nanti kita bincang pasal lab. Sekejap je nanti. Uh, tolong masuk cepat. Apa yang belum masuk lagi ni ada 30 orang. Kita masuk lagi ni. So, bagi tahu orang suruh masuk cepat sikit. Masih nak kena tunggu diorang aja. Patutnya kamu yang tunggu saya. Ya. Ramai ni baru 50, 50 orang ni. Ada 30 orang tak masuk satu kelas kita masuk ni Anas faham. Oh, kan. Sabu kamu tadi. Dorang mereka cepat masuk sekejap je ni 2.4 ni tak tak banyak tak banyak benda nak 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 cerita Ok, kita mulalah eh. Right, uh, topik number two, 2, 2.4, introduction to the internet. So, kita ada lagi 2.4, 2.5 and 2.6 last. Habis topik number 2. Dan kita masuk pada topik number 3. Uh, no, no, not 3, 6. 6 and 7. Ok, 6 and 7. Uh, number 3. Number four. Okay. Okay. Uh, Two point four is about uh, internet. Okay, it's about internet. Uh, at the end of this lesson, uh, you should be able to explain what is the internet and the advantage and disadvantage of the internet. The okay, advantage and disadvantage of the internet. So yang ini saya rasa kamu boleh fikir sendiri kot. Advantage and disadvantage. Apabila kita guna internet. Kamu boleh bezakan kan kalau kamu buat kerja tanpa internet. Dan kamu buat kerja dengan menggunakan internet. Okay. And then example of use internet technologies. Okay so kita akan masuk sedikit tentang intra dan juga extra. Okay, intra and extra is the internet technology. So di dalam internet ada ada intra dan extra. Okay, intranet dan extra. Intra is a uh, internal. Extra is a uh, external. Ah uh, so Faham, eh? So internal network and external network Kemudian kita akan cerita Okay situations Banyakkan kita akan One of the major reasons Why students uh, Home users Or business users Uh, purchase komputer or smartphone. Tak lain dan tak bukan hanyalah untuk access internet. Okay, so access untuk internet ni actually dia punya user dia sangat luas. Hampir semua orang menggunakan internet. Okay, apalah apa, apa dia punya, apa siapa yang tak gunakan internet? Apa pekerjaan ataupun pembuatan yang tidak menggunakan internet? hampir semua internet kan hampir semua pergiaan kita perlukan internet untuk apa sebagai untuk, untuk, untuk reference okay, untuk rujukan so so uh, convey the information uh, kita nak bagi tahu orang okey and then to to gain the information semua menggunakan internet okey So dalam bidang internet uh, dia digunakan untuk research. Research uh, dalam society, okay, Dan juga dalam uh, global informations dan juga communications. So banyak ni eh. The use of internet for research. Okay, the internet is used for research and society. okay, And then informations. And yang pen, paling penting communications. Okay, communications. Ya, ada dia punya the use of internet lah in general, in general. Okay, internet can be access anywhere. Dia boleh access di rumah. Maka rumah kita pun ada internet. Okay, di tempat kerja, di sekolah, restoran, restoran, home, network, Tiba dalam kapal terbang, kamu ber berada di 3000 kaki di atas sana tu. Dalam tu pun ada internet. Kan? Eh? Hebat kan? Eh? Uh. Okay, what is, in, what is an uh, internet? Internet is the worldwide collections of network. Worldwide collections of network. Actually, internet ni sebenarnya adalah network yang besar. Uh, network yang besar. Ia okay, bermula dengan network yang kecil, contohnya di rumah, di satu organisasi, For example, we have a KML punya network. Okay, KML punya network. Tetapi dalam KML punya network, there is a KPM, MOE punya network. Ah, uh, MOE punya network is bigger than KML. Okay. So kat situ dia kat situ saja dia sudah membentuk satu network yang besar. The whole country, satu Malaysia. Okay, kemudian uh, dengan ada network ini, maka kita boleh access even kita berada di luar negara. Ha, kat situ ada dia ada network yang lagi besar. Okay, network yang lagi besar iaitu internet. Okay. So, the worldwide collections of network. So, network ada banyak eh. That links business. Ha, link business. Business, Shopee, uh, company and so on. And government agencies, KML, MOE, JPA, UPU apa lagi yang biasa kamu guna ok, educational educational google classroom uh, dulu kalau dulu KML ada portal ada okay, portal sekarang tak ada institutions ok, KML as a institution, university college, school and individuals uh, individuals macam saya punya itulah yang kita selalu pakai Hello World. Hello World actually individuals eh. itu saya bayar sendiri. Dia punya internet dia hosting dia. Okay, what about host or server? Internet is composed of more than 750 million host or server. Actually, servers ataupun host is a computer. Okay, computer. Yang membezakan mereka hanyalah size. Jika host dia besar, jika komputer dia besar, dia dipanggil sebagai mainframe. jika host dia hanya sebiji laptop, sebiji PC, ha, itu sebagai server. Itu saja. Based on dia punya application lah. Based on dia punya applications. So actually dekat dunia ni kita ada 750 million server. So maksud dia 750 million computer sebagai host. Sebagai host. Maksud host ni di sini ialah apabila kita type google.com google.com eh okay, apabila kita type google .com dekat kita punya browser dekat okay, browser kan kita punya browser uh, apa tu uh, five apa chrome tu okay chrome so actually google.com is a computer name ataupun server name ataupun address. Macam tu juga dengan kamu selalu pakai hello world kan? Hello. Hello world.my. So actually this is a computer name. Okay, ataupun kita boleh sebut dia sebagai server name. Ini sudah ada satu. Ha, so bayangkanlah kalau imagine ada 750 juta server yang semua orang akses setiap satu server ini. Ha, kml.edu.my Satu komputer Dan satu server Dia sudah berapa server dah kita access Ok Ok host or servers Is a computer Is a computer Dia komputer biasa Cuma yang membezakan dia server adalah Sebab dia punya operating system dia lain okay. Has two way access to other computers Receive request from other computers And reply Uh, to those request. So, maknanya apabila kita type google.com g o o g l e google.com so server di sana akan terima request daripada kita. Okay, server di sana akan terima request bahawasanya kita panggil dia masuk ke dalam laptop kita ataupun kita panggil dia di dalam uh, dia, kita punya handphone uh, supaya dia keluar page google.com Okay. Dan ini kita akan detailkan kemudian. Macam mana macam mana kita nak macam mana proses daripada kita type google.com dekat handphone kemudian kita terima google.com punya uh, web web page. Okay. Okay, actually kompi, uh, internet di luar sana, internet yang kita guna sekarang ni, tiada owner. Ha, kita tiada owner. Internet tiada owner dia wujud dengan disebabkan oleh wujudnya network yang kecil-kecil ni. Okey, wujudnya network yang kecil-kecil ni apabila dia bersambung antara network dengan network So, dia akan menjadi satu network yang besar dan akhirnya dia akan menjelma menjadi satu internet, satu dunia. That's why kamu boleh akses dari kita daripada Malaysia, daripada network KML ni, kita boleh akses pergi ke Uh, network di Brazil Sebab apa? Sebab ada internet uh, Sebab network Bersambung dengan network Network lain bersambung dengan network lain Network lain bersambung dengan network lain So, apabila semua network bersambung Okay While network is connected each others, And then dia akan form satu Network yang besar uh, So, kita panggil sebagai internet Okay So, tiada yang uh, Internet is No owner internet no owners eh tidak ada siapa yang memiliki internet habis kalau kita yang Maxis Telkom itu apa itu adalah service provider itu dipanggil sebagai service provider mereka bukan owner internet okey bu mereka bukan owner internet mereka hanyalah service provider okey mereka hanya memberi kita gateway untuk keluar network Mere mereka akan beri gateway saja Okay so tiada no person no company no institutions or no government agencies control ataupun owns the internet tiada ada siapa yang memiliki okay. tetapi jika private organisations uh own networks on the internet while each organisations is responsible only for maintaining the own network. So contohnya kalau kecuali network kecil eh. Network kecil contoh seperti network KML, ah uh, this is owned by KML. Owned by organisation lah. Okey tapi internet dia ada owner. Setiap organisation, setiap syarikat, setiap syarikat, uh, setiap agencies, government agencies ada dia punya network dia sendiri. Ah ha, itu owner owner masing-masing. Okay, tapi worldwide punya internet tiada owner. Right. Okay, internet services. Internet services is the one of the services that provide uh, in the internet. Okay, so ada banyak services yang internet boleh service. Okay, antaranya adalah uh, website. Okay, internet uh, provide the website services website for deliver informations and then uh, messaging messaging for communications such as whatsapp telegram so semua so ni adalah services Okay, and other services uh, include chat room. Chat room, contoh IRC, Ataupun kamu chat di Mobile Legends. Mobile Legends punya tu ada chat room kan. Ha, itu semua adalah chat room. And then email. Okay, this is also internet services. Social media apps. Contohnya seperti FB. IG. Dan sebagainya. Okay. And then voice over internet protocol. Ha, yang berlaku kita sekarang. 5G eh. Uh, sudah ada V O L T E Voice over Internet. Ah ha, ini untuk 5G. Sekarang sudah ada dah ni. Okay, so ni semua dipanggil sebagai Internet Services, service ataupun perkhidmatan within the internet that internet provided to the users. Okay, okay faham ni semua? saya cakap seorang. Faham saya. Hmm. Okey nanti kamu ulang balik eh. Saya akan letakkan video ni dekat apa dekat internet dekat YouTube nanti. Alright, so internet protocol. Okey, apa itu protocol? Uh, saya meng, saya memberi uh, saya deliver information kepada kamu dengan cara cakap. Okey dengan cara bercakap dan kamu boleh dengar apa yang saya cakap dan kamu boleh faham apa yang saya saya cakap dan kamu boleh terima information. Okey saya deliver information, kamu boleh receive information. Okey saya deliver information menggunakan bahasa yang kamu faham. Saya tidak menggunakan bahasa Korea. Saya tidak menggunakan bahasa Arab ataupun saya tidak menggunakan bahasa isyarat. Okey. Saya menggunakan bahasa Melayu dan saya menggunakan bahasa Inggeris supaya kamu boleh terima information itu. Okey, ini dipanggil sebagai protokol. Ini dipanggil sebagai communication protocol. Jadi saya gunakan bahasa yang kamu faham. Kita mempunyai protokol yang sama. Faham eh? Kita mempunyai protokol yang sama. That's why saya bila saya bercakap, saya bagi maklumat pada kamu kamu boleh terima. Sebab kita mempunyai communication protokol yang sama. Okay, itu dan itu adalah nama dia protokol. Internet pun sama. Internet pun kena ada protokol. Okey, kamu type google.com, kamu type hello world.my untuk masukkan attendance untuk eh. Bila kamu type handphone kamu sudah ada protokol dan protokol dan protokol itu akan membenarkan apa yang kamu type dihantar ke komputer ke atas server. Dan server di sana pun ada protokol dan dia faham apa yang kamu nak buat. Dan dia akan hantar balik kepada kita website. Ha, dia akan reply balik kepada kita. Dia akan reply balik kepada kita apa yang kita type tu. Iaitu hello world. So dia akan keluar hello world. Actually dia dia berlaku within a few second kan. Sekelip mata je. Kita type hello world. Then dia akan keluar hello world. Ha, Tapi proses di dalam tu panjang. Proses. Dia, kita hantar bermula daripada kita type okay, start with kita type address sampailah keluar website tu dia punya proses dia lama proses dia banyak actually Ah, ha, tapi oleh kerana internet ni dah ada teknologi dia eh, okay, and then within the seconds dia, kita, kan, kita dah dapat dah dia punya uh, website ha, itu dia kita akan detailkan nanti okay, bagaimana kita nak access Okay, internet protocol. Computer communicate with Each others by using communications protocol. So, yang saya sebut tadi. Okay, protokol ni sangat penting. Communications protocol. Kita ada protokol kita. Okay, saya deliver information. Kamu boleh faham sebab protokol kita yang sama. Communication protocol kita sama. Okay, kalau saya bercakap dalam bahasa Melayu, yang mendengar tu orang Korea, protokol dia sudah berbeza. Bahasa berlainan. Itulah protokol dia. Okey, bahasa belainan. So, communication protocol dia tak ada. So, dia tidak dapat apa yang saya sampaikan. Okey. Okey, protocol is a... What is a protocol? Protocol is a set of rules. Okey, set of rules that all computers, device on the network need to follow in order to them to communicate. So, rules kita. Rules saya menyampaikan information kepada kamu adalah menggunakan bahasa yang kamu fahami. Saya tidak boleh bercakap kepada kamu menggunakan bahasa yang tak boleh difahami. Itulah protokol kita. Itu adalah rules kita. Okay. Komputer pun sama. Komputer dia ada rules dia. From kita punya handphone kepada server, dia ada rules dia supaya server tu faham. Dan server itu pun ada rules dia supaya handphone kita faham. Alright, without uh, protocol, cannot communicate. Okay, kalau tak ada protocol, kita tidak boleh communicate. So, saya hantar, saya cerita macam-macam pun kamu tak boleh nak terima. Tak boleh nak faham sebab kita punya protocol berbeza. Contoh. Okay, ini biasa yang kamu buat. Upload and download. Okay, what is it upload? Upload, uh, what is it download? Downloading first. ah. Huh? Okay, download is the transmissions data, transmissions of data from server to computer. From server to computer. Kamu download PDF, PDF notes, nota daripada from. From Google Drive. Okay, download PDF notes from Google Drive. Contoh. Okay, Kam. Actually, kamu uh, download from server. This is server. Computer server. Uh, okay, so computer server. So download, kamu akan save dalam PC kamu sendiri. Nah, ha, nampak tak? Actually proses kamu uh, download tu adalah proses untuk kamu attach, kamu, uh, kamu apa? Kamu masuk server, kamu ambil file tu, nanti kamu simpan dalam PC kamu. Itu adalah proses dia. Okay, Google Drive is a server. Uh, kamu download di Hello World tu, link klik uh, here to view tu. Ah, ha, itu pun server. Okay, itu adalah proses downloading. Okay, upload upload is a transmission of data from computer to server. Contoh apa? Selalu kamu buat ni. Upload. Contohnya apa? Anyone? Upload assignment. Yes. Kamu hantar assignment kamu. Oke. Okay. Submit. Uh, submit UPS 2. Ha, UPS 2. 2. GC, betul? 2 classroom. Semalam kan? Ha, semalam. Uh, GC. GC. Kamu hantar ke GC. Actually, kamu hantar uh, UPS kamu ke server. Ha, ke server. Habis Google Classroom tu apa? Google Classroom is a name. In the storage name. Dia hanya satu storage name. Nama storage sahaja. Ha, actually apa yang kamu hantar tu adalah storage di dalam server. Tapi tu server? Server is computer. Ha, computer Google. Jadi maksud dia apa? Maksud dia orang yang kerja Google boleh nampak kamu punya jawapan. Sebab komputer dia simpan. Dia, ya, dia yang manage komputer. Okey. So berhati-hatilah eh dengan uh, kalau kamu nak upload konten-konten yang jangan pun kata personal ataupun konten-konten yang menjadi kerahsiaan. Eh jangan sesuka hati ya. Eh. Sebab bila kamu upload maksud dia kamu hantar kamu punya fail itu ke komputer orang. Itu so, maksud dia. Right. Now how is internet is connected okay internet can be connected using wired or wireless okay you, wired or wireless the point and normally uh, device the main device to connected to the internet is the modem modem is communication device so modem adalah uh, is a main devices uh, as a gateway untuk kita dapatkan internet. Lain daripada tu, ini suplemen dia is a DSL. Kita akan belajar apa itu DSL. Internet line, fiber optik and wireless or wired punya kabel. Okay. Okay, this is how computer, how internet can be accessed. Baik, saya nak ringkaskan kat sini. Ini panjang sangat. Saya akan ringkaskan. Okay, yang pertama sekali uh, from your smartphone pernah keluar dalam exam eh benda ni okay let's say this is your smartphone from your smartphone you nak type uh, let's say uh, google apa yang paling mudah eh google.com lah eh google google.com awak nak type google.com okay daripada browser. Apa browser kamu adalah Chrome. Okey, daripada Chrome, so dia akan transfer data ataupun information akan transfer kepada uh, let's say wireless device. This is wireless device. Okey. Then daripada wireless device, uh, so dia akan pergi ke modem kita akan pergi ke modem. So the the data will go through modem. Okay, go to modem through cable. Through cable. Kemudian yang ini through wave. Okay, ingat Google eh google.com eh google.com. So google.com ni akan transfer pergi ke ke AP ataupun router. Okey, akan pergi ke router. Kemudian daripada router google.com ni nanti data masih lagi google.com akan pergi ke modem. Akan pergi ke modem. And then modem akan pergi ke internet lines. Ah internet internet lines. Okey. Okey, dalam internet lines, dalam internet lines there is a 750 million server. Uh, okay. So, di dalam internet, teknologi internet ni akan mencari satu server. Kamu nak cari google.com kan? Kamu nak cari google.com. Okay. Internet akan cari satu komputer, satu komputer ataupun satu server yang bernama google.com. Okay, name. Satu komputer. This is computer. Okay, dapat. Right. So apabila apabila dia akan cari actually ada banyak komputer sini, ada banyak komputer. Ha, so dia dah jumpa. Ah, ha, dia jumpa di sini. Jumpa. Dia jumpa komputer namanya google.com Okay, that's why kalau kamu nak type address, pastikan address yang betul Baru dia akan jumpa komputer itu uh, Kalau address tu salah, dia tak akan jumpa komputer itu uh, itulah yang not respond Kemudian uh, apa dia punya hosting dia tak ada dan sebagainya Macam-macam error akan keluar lepas tu kan Okay, lepas tu apa yang berlaku? Okay, uh, google.com Okay, line google.com ni server ni akan retrieve akan retrieve the information kepada internet so retrieve information ke internet atau retrieve data okay, kamu dah masuk ke dalam google.com kemudian daripada internet dia akan masuk ke modem kamu uh, ini akan jadi dia akan jadi a uh, B modulit Okey, signal tadi akan dimodulate from analog to digital. Kemudian daripada modem, dia akan masuk ke kabel. Dia akan masuk ke handphone kamu dan kamu akan nampak website Google. Ha, itu proses dia. Google.com berada di USA. Ah, ha, ini server dia berada di California, USA. Dan kamu akan dapat page google.com ni within a few second. Tapi proses dia sangat jauh. Ini beruk, belum lagi ok di internet eh. Dalam internet ni dia ada apa yang dipanggil sebagai ISP. Internet Service Provider. Uh, internet Service Provider akan terima kamu punya data google.com. Dia akan terima data kamu kerana dia akan, dia akan pergi kepada google.com. Dia akan cari google.com. Dia akan cari dia punya Uh, komputer google.com di mana? Uh, okay. Google.com Dalam nama google.com ni, dalam dunia ada satu saja. Okay. Nama uh, website melambangkan nama komputer. Dipanggil sebagai domain name. Itu kamu akan belajar kemudian. Domain name. Jadi dalam dunia ni, domain name adalah unique. Unique maksudnya, Uh, tidak ada domain name ataupun computer name yang sama. Okay, contohnya google.com hanya ada satu saja komputer google.com. Hello world.my ada satu saja komputer hello world.my di dunia ni. Itu so, tak ada lagi. Okay. Baik. Faham tak bagaimana internet bekerja? Guys, tolong respon. Ya. Yeah. Saya ada soalan. Ya. Yeah. Kenapa Uh, dia boleh like, macam kami search yang google.com tu kan? Yeah. Kenapa dia boleh respond dengan few second cepat sangat? Dia yeah. nak cari banyak berita dalam tu. Ya, yeah. so, okay. Baik itu dipanggil sebagai uh, itu dah cerita lain pula tu. Itu dah cerita, dia sudah menjadi uh, cerita tentang crawl crawling technology, crawling technology, crawling technology maknanya dia akan menggunakan AI ia akan menggunakan neural neural network okey ai dan neural network ada lagi teknologi yang lain untuk mencari semua keyword yang kamu tulis dia akan cari semua uh, keyword yang kamu tulis di dalam semua server okey that's why itulah sebenarnya teknologi internet kadang-kadang saya pun tak nak cerita dah macam mana dia boleh buat okay. Lagi besar network, lagi besar dia punya uh, result, keyword dia. Ha, uh, so, dia menggunakan teknologi ni lah AI dan juga neural network. Okay. Uh, kalau dulu eh, kalau dulu eh, masa saya dulu, dia ada panggil sebagai uh, spider crawler, spider crawler, spider crawler, spider crawler ataupun spider apa, saya lupa. Yang mana software ni, software spider, spider crawler ni lebih kurang ni, dia boleh pergi ke setiap komputer untuk dia ambil domain itu, Untuk dia ambil folder. Ha, jadi kita ambil folder dia. Kita letak dalam komputer kita. So that kita boleh browse secara offline. Tak ada perlu internet pun. So macam kita ambil dia punya uh, PC letak dekat rumah kita. Ha, itu dululah. So konsep tu sama je untuk yang google.com ni. Okay, bila kita masuk google.com kita type saja apa-apa KML search kan ha, dia akan crawl dia akan crawl semua server dia akan crawl kepada semua server dan dia akan cari words KML ha. Okay. kalau nak, nak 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 lebih detail you google lah macam mana ha, Okay detail tentang search detail tentang uh, you search tentang search engine Ah, ha, search engine Okay, dia banyak teknologi dia pakai. Okay. Ha, itu di luar bidang kita lah eh. Di luar bidang kita. Okay. Okay, now we going to the advantage and disadvantage and applications of internet. Kalau when we talk about the advantage eh, advantage, kita pun boleh dapat beza kan kalau kita ada internet dengan tak ada internet. One, uh, bila kita ada internet, apa advantage kita? So kita can communicate. Betul tak? Communicate uh, easily. Kita boleh communicate dengan kawan kita yang jauh. Kita boleh attend online class. Uh, kita boleh attend online class. Kita boleh we can download the lecture notes. We can upload the answers questions. We can attend the exam online. Betul tak? And then we can uh, search for the informations. And uh, do the streaming, video streaming, macam-macam lagi. This is advantage. Awak boleh fikir sendiri lah kan advantage Apa right? apabila kita berada di internet. Okay. The first thing is uh, communications. We can do it faster. So tak perlu lagi bersurat. Okay, kalau surat kita kena tunggu seminggu, dua minggu baru baru sampai. Tapi kamu dalam Masa kamu apa, di zaman kamu ni Komunikasi sangat cepat di Zaman saya komunikasi tak ada Almost zero Harapkan surat dengan postcard eh, post okay. <coughs> okay, Yang kedua information resources Kira-kira information macam mana kita nak Even kita nak information about uh, Education Information about uh, Healthy informasi mengenai uh, teknologi uh, semua boleh kita dapat ok and then education source of education uh, macam kita buat sekarang ni lah eh education so advantage and then advantage uh, financial okay, dalam bidang banking in the banking field so di manage financial e-commerce dia ada Shopee ada Lazada Okay, so semuanya digital uh, online business. Okay, dia boleh buat online business, kita boleh online transfer duit, sebagainya. So kita sekarang tak perlu lagi, perlu lagi kita pergi bank, kita beratur dekat bank, and then kita ambil duit. Tak perlu. sekarang semua online. Nak bayar bil air online, bayar bil telefon online, bayar bil kereta pun online, bayar rumah online. Okay, nak hantar nak hantar apa parent kamu hantar duit bila kamu di sini pun online tak perlu dia pergi beratur di bank okey even sekarang ni birthday pun boleh buat online kan betul tak kita boleh transfer cake birthday guna online ah bisneslah. business lah okey business okey online entertainment online entertainment uh, youtube sekarang ni youtube lah ig entertainment as social media okay, dah banyak lagi eh games dah banyak lagi lah eh so bila bila kalau kita cerita pasal advantage ni Ha, memang tak habis lah. Kamu pun boleh cerita banyak. okey tapi saya bagi idea lah. Itulah advantage of internet bila nak jawab soalan. Okay, disadvantage. Okay, disadvantage dia pun banyak. Bila advantage dia banyak, disadvantage pun banyak. Iaitu uh, information inaccurate. Inaccurate and useless. Inaccurate. Banyak kan? So, ada banyak gosip di internet. Ada banyak gosip. Ada banyak uh, fake news. Fake news. Ada banyak fake news yang viral tak di WhatsApp, di FB dan sebagainya. Even gambar pun dia boleh manipulate. Okay, gambar pun dia boleh manipulate. Okay. video pun dia boleh manipulate untuk untuk jadikan sebagai fake news. Saya lebih-lebih lagi sekarang zaman COVID kan? Eh? Right. So edited. People can edited too much on the internet. So 24 hours 24 7 depan internet apa apa main games uh, social media dan sebagainya okey menghadap social media dan sebagainya <coughs> then disadvantage plagiarism plagiarism issue yang ini yang kamu uh, kamu buat assignment nanti okey assignment nanti ialah about uh, about the plagiarisms. Okay, plagiarisms. Uh, uh nanti kamu akan kamu akan buat assignment tu nanti. Okay. Uh, dia, dia claim dia punya. Uh, dia ambil, dia ambil statement, dia copy statement orang di internet and then dia claim itulah dia punya. Nah, itu namakan plagiarism saya. Eh? Next disadvantage, uh, disadvantage pun banyak juga ni. Mobilifikasi sendiri, malware, virus ataupun virus, exposed to virus, virus, malware, apa lagi, adware. Okay. So yang akhirnya dia akan menjerumuskan kita kepada uh, personal information, tak akan expose kepada pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab. Then yang seterusnya is uh, exposed to pornography, uh, edited pornography. Uh, ini pun satu perkara yang tidak bagus untuk masyarakat eh, pornografi. Uh, di KML pernah terjadi uh, students tengok pornografi beramai-ramai di bilik. Pernah terjadi. So jangan ikut mereka. ah. Eh? Dan telah diambil tindakan. Okay. Cakap ni, advantage and disadvantage. Boleh faham? Bagaimana kita nak tulis advantage? Kita kena fikirlah advantage dari segi apa. As a student, for example. Okay. As a, contoh, advantage internet. As a, uh, COVID patients. Um, COVID patients. Contoh, kalau kita kena COVID, berada di pusat kuarantin so apa advantage kita berada di pusat kuarantin apabila ada internet Ah ha, tu kena kena fikir eh benda tu simple dia sebenarnya simple benda tu untuk benda benda tu perkara itulah uh, mudah untuk kita dapatkan markah Ha as long as logic tu saja Okay, <coughs> advantage and disadvantage Alright next kita pergi pada term yang seterusnya is a uh, technologies internet technologies Internetologi ada tiga internet intra dan juga extra. Intra means internal, internal network, and extra is the external network. Okay, network di dalam, network di luar. Apa maksud dia? <coughs> Ke okay, apa maksud network dalaman? Okay, internal network dan external network. Okay, kita akan bagi satu-satu. Okay. internet is a global network okay it's a global network which is all people can access to the internet all people can access to the internet even they're using wi-fi they using hotspot they're using uh, their own punya account okay everyone can access the internet intranet intranet is a internal network internet network which only available okay is only available inside an organization. Oh, ni rupanya maksud dia. Inside an organization. Ah ha, nanti saya ilustratkan macam mana cara dia. Okay, extranet. Extranet is the extensions ataupun extend intra. Okay, intra tapi dia besar sikit. Intra tapi dia besar sikit. Extend. Uh, provide to entities outside the company. Provide entities to outside the company or organizations. Okay, Hello. Intranet is the inside organizations, the network that available for inside organizations, and extranet is the network for outside organizations, but still related to the organizations. Okey, contoh. Ni kan. Okey. For example, KML. Okey, KML. So, contoh ini adalah network KML. KML network. Okey. Network KML hanya boleh diakses oleh internal user sahaja. Apa maksud internal users? Internal users mean orang-orang yang ada, yang berperanan di bawah KML. Siapa dia? KML student. Okay. Uh, Lecturer. Dan juga admin. Ah ha, ini semua adalah users di dalam KML dan semua users ini, okay, semua users ni akan menggunakan intranet, menggunakan intranet. Apa intranet kita? Tahu tak? Apa nama intranet kita? Kamu, uh, kamu as a student, KML students, kamu is a part of the intranet, okay? Kamu sebagai student is a part of the intranet. So apa intranet kita? Intranet kita adalah siapa tahu? Apa nama kita punya intranet? Kita ada satu teknologi intranet. Siapa tahu? M I I S M I S M I S, M -I -S. Management Information System yang kamu dapat tahu Attendance kamu, kamu kelas apa? Tu tak MIS tu apa? Kamu pernah buka tak MIS kamu? Kamu pernah pakai MIS? Tak pernah. Sir. Tak pernah? Oh, MIS kamu tak pernah login MIS kamu. Okey, yang senior, senior. Kita tahu password. Ha? Kita tahu password. Tak tahu password. Password dah password dia. Password tak dapat. Password. Lupa sudah. Kamu tak boleh macam tu. Okay, MIS is part our system dan dia digunakan untuk students, lecturer, admins dalam KML. Student tu siapa? Student KML. Lecture tu set lecture siapa? Lecture KML. Admin tu admin tu siapa? Admin KML. Kamu tidak boleh, uh, student lain tak boleh pakai. Student Unimas contoh. ah uh, sorry, student UMS tak boleh pakai KML punya network. Mereka hanya boleh pakai uh, UMS punya network saja. Dan kamu sebagai student KML tak boleh menggunakan UMS punya network. Hanya internal uh, user saja yang boleh pakai. Faham tak yang tu? Nampak tak? Okay. So, ini dipanggil sebagai intranet. Hanya orang-orang yang berperanan di dalam organisasi saja yang guna internet. Kita, dalam kes kita, KML, kita ada MIS. Boleh faham? Boleh faham ke? Boleh, okay. Ada contoh lain tak yang boleh kamu kaitkan? Contoh lain. Apa contoh? Office, contohnya? contohnya pekerja di of yang di office tu hanya boleh access Yes, contohnya syarikat apa? Contoh Petronas. Ah, ha, pernah dengar Petronas? Syarikat Petronas. Pernah dengar tak? Ah. Ya. Ha. Petronas, syarikat Petronas hanya pekerja-pekerja uh, Petronas saja yang boleh access dia orang punya network. Pekerja eh? Pekerja dalam office itu yang boleh access dia punya network. Ah. Ha. Okey, ataupun Uh, Ministry of Education Kementerian Pendidikan Malaysia Ministry of Education uh, Hanya orang-orang di dalam Ministry of Education saja Yang bekerja dalam tu Yang boleh access network MOE Okay Faham eh Okay Now we going to the Extranet Okay mas Ya yeah. The world to Extranet classes Tidak Hello world is a internet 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 ha, Kamu cuma ada user saja Dalam tu Kamu boleh access Boleh masuk Actually dia bukannya intranet atau extranet Okay Okay yes, sir Ha Jadi kalau uh, Yang ada intranet extranet ni Dia melibatkan organisasi Ha Dia melibatkan organisasi Okay yang ni tadi, uh, students, lecture, admin. Okay. Uh, dia boleh access MIS. Dalam MIS, dalam MIS ni, dia ada uh, information. Student information. Kamu punya result SPM, ada dalam MIS. Kamu punya uh, discipline, record discipline, ada dalam MIS. Kamu punya markah PB, ada dalam MIS. So, semua information ini Uh, personal mark uh, SPM results dan banyak lagi semua information ni hanya boleh diakses oleh uh, internal user saja orang yang tak boleh akses Okay. itu maksud intranet intranet Okay. now going to the extranet but extranet is the extent of the intranet. Apa maksud dia? Dia network dia ada besar sedikit Ha, network dia besar sikit. Masih lagi dalam KML tapi dia besar sikit. Dia untuk apa? Ah, ha, yang ini untuk ni extra eh. Yang ini untuk supplier. Untuk supplier. Untuk uh, pengusaha kafe. Kafe yang makan makan tepi, yang makan kafe di sini tu kafe kemudian untuk kontraktor uh, Contractor kontraktor untuk baiki bangunan kontraktor baiki pipe baiki elektrik dan sebagainya dan juga extranet digunakan oleh uh, MOE Ministry of Education MOE tak boleh akses kamu punya data ha, sebab dia bukan part of the Uh, internal users. Okey. Okay. Baik. Supplier akan menggunakan extranet. Okey, supplier contohnya supplier apa? Check, kerusi. Supplier kerusi, uh, meja, okey, meja, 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 meja dalam bahasa Inggeris apa meja? Table. Tables. Kemudian apa lagi dia akan supply? So macam macam dia akan supply. Dia akan supply lampu. Okay. Sebagai supplier. Cafe. Cafe is a pengusaha cafe lah. Okay. Uh, contractor. Contractor lah. Contractor pemilik boleh. Baiki tu baiki ni. So mereka ni adalah extranet. Okay. Masih lagi bekerja di bawah KML. Tapi dia punya access terhadap network dia adalah dipanggil sebagai extranet. Okey. Baik. Internet sudah, extranet sudah. So, di mana internet agak gawat? Ada siapa? Siapa boleh bagi jawapan? Di mana internet? Kita ada tiga teknologi. Internet, intra dan juga extra. Internet berada di mana? Di luar extranet. Yes, dia berada di luar extranet. Good. Tanpa internet, this is internet. Hai saya. Okay. So internet berada di luar dan dia melingkupi extra dan juga intra. So this is internet. Without internet, extranet and internet will not function. Faham tak sekarang? So internet is the global Anyone can access Is the global network Which is anyone can access uh, Without limited Without limited Okay nak tanya tak pasal ni? Intra, extra dan juga internet okay, Ada kita so, posit Ya yeah. Saya masih tak berapa faham yang extranet tu Okay extranet ada guna network KML. Ada. Ada. Dia ada guna network KML. Uh, dia dipanggil sebagai uh, ada satu satu sistem di dalam KML dipanggil sebagai E perolehan. E perolehan. This is a system. Sistem ini berada di dalam KML which is yang boleh access hanyalah extranet user sahaja even parent kamu tak boleh access e-polehan parent kamu tak boleh access MIS because parent kamu is not part of the KML Okay. the yang yang terlibat dengan KML is a supplier, cafe, contractor, MOE for extranet and students awak sebagai part of the intranet ok, berada dekat di dalam KML Okay uh, inside the organizations, the students, lecturer dan juga admin. So mereka menggunakan network intranet which is called MIS. The specific uh, specific system is a MIS. Okay, MIS ni tidak boleh diakses oleh parent kamu, tidak boleh diakses oleh orang luar. Hanya internal users saja yang boleh akses. Access network. Okay. Alright. Faham eh? walaupun kamu berada jauh, kamu berada di, contoh, kamu berada di Bintulu, Sarawak, Kuching, berada di Sempurna. Okay, as long as kamu adalah student KML, then kamu adalah part of the intranet users. Kedudukan physically kamu berada di mana, bukannya persoalan dia. Persoalannya adalah kamu adalah sebahagian daripada sistem Okay Bukannya intranet ni bermakna uh, Kamu berada di dalam KML Tak Cuma kamu di luar KML As long as kamu As a student KML And then kamu adalah intranet Faham tak ni? Okay Next uh, The difference level of access Who can access network Who can access and who cannot access Okay, tadi saya dah sebut tadi Kalau intra, intranet Hanya students, lecturer dan admin saja Yang boleh access MIS Access network Network tu maksud dia MIS lah dalam sistem tu kan ha, MIS tapi parent kamu tak boleh because parent kamu bukan internal users. Yang belajar di sini adalah kamu, bukannya parent. Jadi parent kamu tak boleh access. Kamu sahaja boleh access. Nanti kamu balik ke KML nanti, kamu buka MIS. Okay, buka MIS. So, bila once kamu open MIS, kamu login MIS, that mean kamu berada di dalam internal network. Okay. Alright, internet. Uh, siapa yang boleh akses internet? Anyone? Nampak tak? Text tu. Okay. Uh, anyone can access network? Okay, internet. Everyone can communicate with anyone ah, okay kita boleh communicate dengan sesiapa sahaja di internet without limited kan alright so intranet intranet uh, restricted access resources to only members of organizations only members of the organization contohnya organization kita KML so we are the part of the uh, intranet user Okay. Kalau Petronas staff. Petronas punya pekerja. So Petronas staff is a part of the intranet users. Okay. Extra. Extra is the extended okay. Extended uh, network. Extended intranet. Extranet. Allowing the non members to access the non members to access the network. Contoh dia tadilah supplier yang hantar kerusi meja ke dalam KML. Kemudian cafe. Cafe punya pengusaha. So, dia hantar makanan ke KML. Okay, semua ini menggunakan uh, extranet. So, dalam KML, kita ada dipanggil sebagai e-perolehan. Okay, sistem. Sistem e-perolehan. Okay. Cepat, eh? Okay, next question. Next question pula. Next notes. Okay, this is summary. Internet, extranet and intranet. Okay. Internet, tengok di situ internet is used for people all around the world so this is a uh, global punya users okay extranet only for customers partners supplier ah ini KML tadi and other outside the company di luar company okay ada bagi contoh tadi and intranet is a employee company staff uh, students Lecturers, admin etc etc intranet. Apa tak beza tu? Okay this is in terms of users and this is in terms of accessibility. Okay. okay, internet in education, so this is the applications of internet, internet in education. we have here is a learning distance. Okay, internet kita akan buat learning design ODL. Kan ODL kan? ODL mean apa eh? Uh, open and distance learning. Open and distance learning yang kita buat sekarang ni. okey semua menggunakan internet. Kita punya medium kita adalah internet. Okay. And then learning management system, e-learning. And oh, sekarang kita tengah buat e-learning, web-based web -based learning and educational portal. Educational portal kita dah tak ada. Okay, tapi masih lagi boleh pakai. Okay, yang ini kamu baca ya. So, application internet in banking ini internet in education Okay, internet in education Advantage, uh, advantage so kamu boleh baca lah. Eh. Advantage is uh, allow students allow student to access the multimedia content. Uh, allow access to news and allow student to access announcement. Allow uh, student to access lecture notes. Allows, allow allow uh, student to, to attend the examinations dan sebagainya. Uh, okay, so ni kamu boleh fikir sendiri. Alright, so next is uh, internet in banking. In banking, okay, bank. So apa yang boleh kita buat? dengan uh, internet dalam bidang banking. So yang pertama sekali online banking of course, online banking. So kita boleh transfer transfer money, money lah. Okay, transfer duit, bayar bills dan sebagainya. Okay, contoh my bank to you, CIMB click dan sebagainya. Okay, investment kamu belum pandai lagi lah investment eh. Uh, kita biasa buat apa? transfer kan, transfer fund dan sebagainya. Nak bagi orang, nak bagi duit pada orang lain, dan kita transfer. Parent kamu nak bagi duit kepada kamu, dan dia akan transfer. Okay. Online. Advantage. Easy. Convenience. Okay, user no need to queue at the bank. So, parent kamu tak perlu lagi beratur di bank panjang-panjang. Bank pula jauh. Kan pula waktu tu hujan. Hujan waktu tu lebat. Ha, Pula jalan raya banjir. Ha, banyak dia punya obstacles dia kan nak pergi bank. Ha, jadi pakai online. CIMB Clicks, Maybank to you. Settle masalah. Betul tak? Okay. Tapi, dah ada. Ha, disadvantage dia is security. Security apa? Boleh hack. Kita punya password. Kita punya... Username boleh expose kepada pihak yang tidak bertanggungjawab. Okay. So. Kita punya. Kembali pada kita diri kita sendirilah. Uh, kita nak gunakan kita punya information kita macam mana. Okay. Now internet in health. Okay. Yang ini yang selalu kita pakai. Sekarang ni lebih-lebih lagi waktu pandemik ni. Okay. So KKM dia sentiasa mengapa memberi announcement memberi announcement untuk jaga kesihatan supaya tidak dijangkiti dengan covid dan sebagainya dia, dia buat caralah macam manalah dia buat apa disebarkan berita disebarkan a uh, disebarkan tips dan sebagainya Okay? Okay, example internet in public place ah ni yang kamu suka in public place di McDonald ada wifi Okay, hotspot Okay, public place, wifi zone. Panggil sebagai wifi zone. Hotspot. Pun ada. Okay, benefit. Provide public people to use internet freely with limited or unlimited time. Kalau di KLIA, limited time. Hanya satu jam saja kamu boleh pakai. Di KLIA. Ha, kalau di McDonald's, saya tak pasti lah. Kalau di Mamak Stall, ada juga kan di mamak stall kadang password dia bayar dulu ingat kita kena bayar dulu baru dapat password rupanya password dia ialah bayar dulu Itu ha, tu dekat mamak stall okey ha, ada the risk eh uh, kalau public wifi ni kamu kena berhati-hati untuk sambungkan kamu punya wifi so jangan gunakan uh, online banking kalau kamu berada di public wifi bahaya eh uh, boleh dapat password orang lain. Okey, habis sudah kita punya 2 point for ada nak tanya? Boleh faham ke ni? Sir. Ya. Yeah. Sir, ada yang selukis lukis uh, how the internet connected kan? -hmm. -mm. selukis tu. Jadi di sana tu uh, Google Doc tu example of communication protocol kah? Okey communication protocol kita akan belajar kemudian. Dia dipanggil sebagai internet protocol. Ya eh, di mana ah? Yang ada Google Doc tu. Okey ya, di sana eh, di sana eh. Ha, di sana kan. Ah, Okey. Uh, Google.com. Google.com ni is not ah uh, ialah part of the part of the protocol. Tapi ada protokol lain sebenarnya which is IP protocol. Okay, IP protocol. So, ini kita akan belajar dalam 2.5, Tersalah saya. Kita akan belajar detail nanti. Ha. Okay. Google.com, dia ada IP protocol dia. Hello World.my, dia ada protocol dia sendiri. KML.edu.my ada protocol dia sendiri kemudian facebook.com ada protokol dia sendiri. Even IG pun ada protokol. Even kamu punya email MOE tu, moe-dl.edu.my tu ada protokol dia sendiri. Nanti kita akan belajar. Kamu ada email kan? Kamu access kamu access apa? benda-benda uh, uh, Google Meet dia pun melalui email kamu. Ha, jadi setiap email kamu tu, setiap orang email ada protokol dia masing-masing. Nanti kita akan tengok. Ha, okay. Okay, sir. Bagus soalan tu. Sir, mau tanya. Ya. Um, uh, intranet sama extranet ni, maksudnya dia, dia ada owner kah atau macam mana? Ya, ada owner intranet, extranet dia ada owner. Contohnya dia depend on di mana intra dan extra itu digunakan. Contohnya MIS, MIS kita kan. <coughs> MIS kita is a intranet. Intranet is belong to KML. MIS is belong to KML. So network intranet ini is belong to KML lah owner dia. Uh, macam juga dengan extranet dia ada e perolehan which is e perolehan in the extranet network. So, siapa owner dia? KML juga. Okay. Tapi internet tiada owner. Ya. Yeah. Tak ada internet. Eh, tak ada owner. Okay. Baik, itu saja kita punya kuliah hari ini. Uh, ya. Yeah. Internet dan extranet, lajuan dia sama ke? intranet dengan extranet depend bergantung ah uh, okey internet speed eh tengok eh uh, internet speed dia bergantung ke dia subjektif benda ni speed internet kita bergantung ah is subjektif kita tak boleh kata inter, intra, internet laju, extranet laju, tidak. Dia bergantung pada teknologi yang digunakan. Okey, kalau macam di KML, okay, macam di KML, minta maaf eh, jangan beritahu orang eh. KML kita punya intranet, MIS kita slow, perlahan. Sedangkan komputer tu berada dekat sebelah rumah saya. Ha. Dia dekat je, tapi kenapa line dia slow? Sebab teknologi. Sebab dia menggunakan teknologi mungkin dah obsolete, ha, mungkin lama. Okay, dia depend, depend, banyak faktor, banyak faktor. Kadang-kadang dia, dia, dia bergantung pada internet juga. Internet line juga. Kadang internet line dia tak bagus. Uh, Kadang-kadang okay. teknologi yang digunakan, server dia mungkin server lama. Uh, RAM dia mungkin kecil, komputer itu dan sebagainya. Okay. Kita tak boleh nak, nak nak nak, bandingkan lah internet, internet apa extra dengan intra ni laju ke slow ke tak boleh. Okay. Okay, sir. Hmm. Harap kamu faham eh. Okay, tu saja kuliah kita. Then kita pergi kepada uh, pergi kepada apa tu? Lab. Okay, saya nak bagi tahu yang masalah. Saya baru dapat masalah tadi. Unida dengan Lim dah bagi tahu tadi. Ha, dia dah cuba, dia try, try, try. Dapat. Okay, masalahnya adalah Kejap eh, ya, saya buka ni masalah Eh. Mana Lim? Masalahnya? Okey, masalah kamu tak boleh save kan? Okey, masalah tak boleh save. Uh, Masalah tak boleh save adalah disebabkan oleh kamu punya query. Kamu letak macam ni eh. Tengok eh. Uh, yang di tepi ni. Di okay, tepi ni eh. Uh, less equal koma 79 koma. Okay. So ada setengah komputer. Dia pakai koma. Ada setengah komputer tak boleh pakai koma. Jadi cuba kamu buang koma ini yang cuba runkan query tu boleh ke tak. Ah ha, tu masalah dia. Ah ha, ni yang Uni dah bagi tahu tadi. Okay. so ada yang koma ada yang tak ada koma. Kalau PC saya saya kena koma. Letak koma, koma apa apa koma eh? Apa maksud dia a uh, Postofie ya? Ah eh. Uh, eh? Uh, koma atas So, kepada mereka yang nak buat yang benda ni, yang tak boleh save. Ha, tak boleh save ataupun kamu tak boleh nak tengok result. Kamu cuba buang dia punya tanda koma di atas tu. Okay. Baik, tu sajalah kot. Tak ada masalah lain kan. Banyak yang ini masalah ni. Ha, banyak ini masalah. Okay, kemudian saya ada bagi satu soalan. Soalan KML Books tu. Ha, itu sebagai latihan. Okay, minggu depan, hari minggu depan ada sudah ada apa? Sudah ada lab test, database. Okey. Cara dia pun sama juga. Tapi saya rasa kali ni table sikit saja Yang saya bagi tu latihan tu, table ada tiga. Agak complicated lah. Kalau lagi banyak table, lagi complicated sistem. Ha. Tapi saya rasa untuk untuk uh, lab test minggu depan uh, dua table saja. Okay easy database. Ah ha, dengar yang pakai easy database. Yang pakai easy database macam mana lah saya kamu buatlah dulu pakai easy database untuk exam minggu depan sampai part 1 saja. Okey nanti saya fikirkan macam mana saya nak tambah markah kamu kemudian. Okey. Meh ada tanya apa-apa sebelum kita bersurai. Ada. Kalau tak ada Oh tak ada Cakap ni saja untuk hari ni Jangan lupa masuk attendance pastikan semua orang masuk attendance kalau tak hadir pun kena masuk attendance juga kalau lambat pun kena masuk attendance juga tekan sebagai tidak hadir nanti saya akan ubah menjadi hadir kalau lambat Eh, ya, tak ada masalah Yang penting kamu masuk attendance Okey itu saja untuk hari ni Thank you. Ya, yeah, ya yeah, Lim. Uh, so saya ada soalan satu soalan untuk yang tada best tu. Ya, yeah, apa dia? Yang tadi uh, saya bukan cakap eh, eh yang kategori ID tu. Saya saya masih ingat kan? Ayat itu. Kategori ID yang saya cakap. Uh, Prime key. Yang uh, relationship dia. Oh, relationship. Relationship yeah. tu ah kamu yang salah buat tu. Kenapa nak kenapa yang kategori ID tu perlu connect ke kepada kategori ID yeah. yang satu lagi? Ah. Sebab sebab kategori ID tu a uh, dia adalah identiti untuk kategori uh, table. Okay, untuk identiti identity dia. Jadi apabila dia cari nombor dalam table uh, dia sendiri, so dia akan refer pada uh, primary key dalam table yang lain yang ada kategori ID. Contoh eh. Contoh katakanlah uh, subjek sains komputer ada 3 kategori. Kategori 1, kategori 2, kategori 3 dan setiap kategori dia ada tajuk Okey, kategori 1 ada dua tajuk. Okey, contoh, uh, katalah tajuk 1, ID dia adalah nombor 5. Okey, so dia akan pergi kepada nombor 5 ni akan disimpan di dalam kategori ID di dalam table uh, kategori. Okey, ID uh, tajuk ni, nombor 5 ni akan disimpan di dalam kategori uh, dalam kategori punya table sebagai ID tajuk. So dia akan simpan nombor 5 dalam table yang itu. So, apabila kita panggil, apabila kita panggil tajuk nombor 5 ni, so kategori ID, kategori ID pun akan keluar juga berserta dengan subjek. Sebab subjek ni dia ada simpan kategori ID. Ha, dia akan refer dia, dia akan refer macam macam refer bertangga-bertangga macam tu. Tapi tak apalah sebab database ni kamu hanya 15 markah je. Ha, kamu buat basic saja. Ha, tak macam student dulu kan. Ha. Student dulu dia detail. Relationship dia detail. Kamu pun tak belajar relationship, tak belajar entity semua tu yang saya pening nak cerita. Saya rasa macam buang masa kalau saya cerita banyak-banyak. Sebab kamu setakat boleh develop form, query apa semua dah dapat markah. Okay? Okay Lim? Ah ha, yang penting yang penting ikut saya punya manual tu saja. Ha ha. Ya. Yeah. Ya. Yep. Kalau apa nama? Kalau buat bahagian form tu kan. Hmm? Setengah form kan dia perlukan dua table. Sebenarnya dua table tu dia pakai macam pakai uh, information yang sama seperti subject code sama table lain punya subject code tu. Ambil satu je ke? Okey, kalau kalau dia perlukan dua table, kamu kena combine dua table jadi satu dulu. Faham ah. tak? Satu form Actually satu form standard dia hanya untuk satu table. Okay. Tetapi jika kamu nak pakai uh, dua table untuk satu form maknanya kamu kena buat query dulu. Kamu combine table 1, table 2 jadi satu query. Ha, dan daripada query tadi kamu boleh buat form. Atau buat report. Tak kiralah kamu nak buat 3 ke 4 table ke. Ha, kena jadikan satu query dulu sebab itulah kena ada primary key dan juga foreign key FK dengan PK PK is primary, FK is a uh, foreign <laughs> kamu tak belajar ni masalah ni saya nak terangkan ni Tetapi habis kamu tak belajar ya, ER dalam satu form tu sir. boleh ke rasa ada dalam satu primary key semua foreign key pun yang sama tak, tak boleh tak ada masalah tak ada masalah dalam satu form. Ha. Cumanya kamu jangan input benda yang samalah dalam primary key. Faham tak? Jangan input value yang sama dalam primary key. Contoh, kamu nak masukkan primary key yang pertama SC015 untuk sadik senkom. Dan kamu nak masukkan sekali lagi SC015. Tak boleh. Primary key hanya untuk satu saja, Untuk unik. Untuk benda yang unik. Okay, kamu buat Biasa kalau saya ambil ha. salah satu je saya boleh ambil salah satu maksud dia ada dua table uh, dia macam dua dia macam ada dua ruangan tapi dia yang benda yang sama dia foreign key sama foreign key tapi benda yang samalah ya ambil, biasanya, ambil code tu ambil satu je boleh Okay, biasanya foreign key ni kita input For, uh, sorry primary key ni kita input automatic foreign key dia akan ikut bahawa primary key dia akan wujud yang baru 1 2 3 4 5 okey tapi uh, uh, foreign key ni dia akan ikut dia akan ambil okey yang ini 1 dia akan ambil 1 yang ni 2 dia akan ambil 2 yang ni ambil 1 dia akan ambil 1 lagi ha beza dia foreign key dengan primary key adalah primary key ni kalau kamu tengok senarai tu dia ada satu saja dia semua ada satu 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 semua lain-lain tapi kalau foreign key ada benda yang sama. Itu beza dia. Kadang-kadang ha, nombor tiga dia ulang dua kali. Ada tiga kali. Nombor tiga contoh. Okay. Jadi rasa kalau kamu nak salah satu tu kamu buang yang foreign key. Ha, hidden kan foreign key. Pakai primary key saja. Okay. Okay ada soalan lagi? Ha, cubalah eh. Follow saya, saya punya manual Salah satu Ya. Yeah. Kalau oh, sudah siap yang CAML book Database tu perlu hantar ke mana? Kamu cakap hantar ke telegram tak? Eh Kamu dah siap dah? Tak uh, pasti betul tak sudah siap Wah Okay Macam mana kamu nak tahu siap ke tak siap dengan sini semua Bila, Apabila kamu buat query dan kamu buat report dan report tu keluar result yang betul masuk betul kat sini lah Apabila query kamu less than 70 Contoh eh query kamu less than 70, result kamu keluar semua value dia less than 70, itu betul. Ha, kalau kamu buat query dia less than 70 tapi yang keluar uh, greater than 70 pun ada, less pun ada. Ah ha, itu something wrong dengan query kamu. Kena check balik. Ah ha, itu saja cara dia. Okey. Tapi sir, yang yang report tu saya dah macam uh, berapa atau. Teruskan ah, Ah, layout lah. Ah, layout dia kamu kena susun lah. Susun lah cantik nah, cantik. Dia macam dah dah disusunkan tapi dia sangat sempit dan Ah, oh, okey, buka dekat dekat design view, design view, ah, kamu adjust dia punya height dia. Oh, design view boleh adjust. Ya, yeah, ya, yeah, boleh adjust. Ah, design view oh, boleh adjust. Ah. okey. Alright. Okay, good. Ada yang dah siap. Okey, kalau kamu nak tanya, kamu boleh tanya uh, Lim, Lim. Kalau kawan kamu nak tanya, boleh jawab ke? Boleh tolong jawabkan. Uh, saya tak sibuk. Ha? Sangat saya sibuk. <laughs> tak ada masa. Oi, busy apa Lim? Mana busynya? Tolonglah kawan-kawan. Okey, boleh. Ay, Ay, nah, nah, wah ni. Tapi saya takut. Takut. Nanti semua orang tanya saya. <TAKS> <identify. t> Ada okey lah okey lah okey lah. Okey, tu saja untuk hari ni. Sebelum kamu ni pastikan attendant kamu masuk eh. So, attendance. Okey guys, tu saja. Thank you. Thank you sir. Okey. Thank you sir. Okay. Thank you sir. Thank you sir. Okey. Thank you sir. Thank you sir. Okey.